bila nak tahu tentang sejarah dia, macam orang tak apa nak. Jadi macam pelik. Wali je masa hidup orang tak perasan dah. Lepas meninggal tu baru sedar. Kalau kau ingin mempelajari ilmu kesabaran dan kemurnian hati, janganlah mempelajari sendiri dengan akal fikirmu yang belum mengerti. Kau harus menemukan orang-orang yang telah menempuhi, orang-orang yang telah dibukakan rahasia-rahasia perjalanan rohani. Pergilah, galilah sejarahnya seorang wali sufi yang bernama Syekh Ismail Husin, atau yang dikenali dengan Tuan Tulis itu. Dia wali yang sewaktu hidupnya tidak dipedulikan orang sama sekali, dan dia baru disebutkan orang saat sesudah ia kembali menghadap Ilahi. Yang sedemikian itu janganlah sampai terulang kembali. Mengulangi sifat lalainya orang-orang yang sombong diri, mengabaikan orang-orang yang hatinya dekat dengan Ilahi. Galilah di dirimu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa fi sabilillah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Masyaallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kita berhenti sarapan dulu. Ini memang famous dengan roti canai kari kambing. Kami dah siap makan sarapan pagi. Jadi kami akan teruskan perjalanan ke makam Tuan Tulis di Tanjung Ipoh, Talang, Kampung Talang. Jadi jom. Nama aslinya Syekh Wali Tuan Tulis tu Haji Ismail bin Husin. Beliau lahir pada tahun 1840 dan meninggal dunia sesudah solat subuh pada hari Isnin 12 April 1923 bersamaan 11 Ramadan. Waktu itu umurnya sekitar 83 tahun. Dalam sejarah, Syekh Wali Tuan Tulis itu lahir dalam keluarga miskin dan terkenal sebagai orang yang sangat mencintai ilmu. Pada usia tuanya, dia balik dan menetap di kampung Kuala Talang di Kuala Pilah. Nah, di sanalah makamnya berada sekarang. Tuan Tulis ni dia kahwin, tapi dia kahwin tak ada anak lah, dia kahwin untuk menggunakan
ayah ibu ayah dia kan dia kahwin. Pernikahan ibu ayah tu dia. je lah. Tak ada anak berat tak ada. Itu lah dia. Ibu dia saya dengar dia dia komikan yang sebesar dekat Seri Mungkal tu di situ lah. Bumi rumah dia. Ayah dia tak tahu lah. Karena rasa cintanya terhadap agama dan ilmu, Syekh Wali Tuan Tulis telah pergi dengan berjalan kaki untuk menuntut ilmu di negeri Pahang. Dan karena tidak mempunyai wang untuk membeli kitab-kitab, maka Syekh Wali Tuan Tulis pun telah menyalin semua matan kitab yang dipelajarinya. Hatta senaskah Al-Quran pun ditulis dengan tulisan tangannya sendiri. Dulu masa berkunci kan, saya kunci. Satu malam pun orang datang kadang-kadang dia tipu saya tu buka pintu saya kata tak boleh malam tak boleh masuk lah. Dia cakap jauh datang dari Singapura lah. Dia nak masuk juga. Tak masuk lah, terbuka kan. Syekh Wali Tuan Tulis tu ada dua sanad ilmu yang diambil dari dua guru wali di Pahang. Satunya bernama Syekh Al-Habib Ibrahim Muhammad di kampung Ulus Mantan. Daripada Habib Ibrahim, Syekh Wali Tuan Tulis telah mengambil sanad ilmu Tarekah As-Saziliyah di samping berkhidmat kepada Al-Habib Ibrahim itu sendiri. Namun ketika Habib Ibrahim Muhammad diusir dari Ulus Mantan kerana dituduh sesat, Habib Ibrahim pun membuat keputusan untuk pulang ke negeri asalnya di Yaman. Maka Syekh Al-Habib Ibrahim telah menyerahkan Syekh Wali Tuan Tulis pada seorang guru wali yang bernama Syekh Sayyid Abdul Rahman As-Saman di kampung Lubuk Kawah di Temerloh, Pahang. Dari guru yang juga dikenali dengan panggilan Tok Ayah Man ini, Syekh Wali Tuan Tulis telah mengambil sanad ilmu Tarekah Khalwatiyah As-Samaniyah. Syekh Sayyid Abdul Rahman As-Saman itu terkenal wali yang mempunyai tingkat ilmu kerohanian yang tinggi. Dia berasal dari negeri Kelantan yang datang dan meneroka tanah hutan di Temerloh, Pahang untuk melaksanakan perintah gurunya membuka sebuah pondok di sana. Dan dari satu peristiwa di mana Syekh Sayyid Abdul Rahman As-Saman menghadapi segerombolan bangsa jin dari sebuah kawasan Lubuk Berkawah, maka tempat itu pun akhirnya dinamakan dengan nama Kampung Lubuk Kawah. Di sanalah Syekh Wali Tuan Tulis diajarkan dan ditempa oleh Syekh Sayyid Abdul Rahman As-Saman, sehingga pada akhirnya beliau pun terkenal sebagai waliullah yang penuh hikmah dan karamah. Pernah dikatakan adanya Al-Quran yang ditulis tangan oleh Tuan Tulis sendiri yang diletakkan di sini, tapi tak tahu bila Al-Quran tu hilang, sama ada diambil orang ataupun gaib begitu saja, tak tahu kisah tu. Tapi waktu Rahman kecil dulu, dia kata waktu dia tu Al-Quran tu hanya replika saja, bukan yang original. Maknanya semua orang tak tahu bila benda tu hilang, bila Al-Quran tu hilang. Ni tengok ni, nampak tak tanda ni? Tanda ni paras asal lantai masjid ni, sebelum yang kat bawah ni. Ni paras asal ni. Tapi kenapa kan? Kalau mana-mana masjid lama mesti dia ada tiang yang empat. Tu yang jadi rahsia je antara dia orang. Kalau kita biasa pergi ke masjid-masjid lama, kebiasaannya kita akan dapat lihat ada
4 tiang. 4 tiang ni nanti kita akan tanya pada Mak Lela. Kenapa setiap masjid-masjid lama dulu mesti ada 4 tiang? Inilah selalunya seni bina masjid-masjid lama waktu itu. Tapi nanti kita akan tanya Mak Lela, kenapa tiang-tiang masjid waktu itu seni binanya sebegini. Mari nanti kita rungkaikan. Kalau mengikutkan catatan sejarah, Masjid Tuan Tulis tu mula dibina pada tahun 1920 dan siap sepenuhnya pada tahun 1922, iaitu setahun sebelum beliau menghembuskan nafasnya yang terakhir. Mana-mana masjid kat masjid-masjid Nusantara Melayu kan dulu dia ada 4 tiang. Tiang 4 tu ada filosofinya tentang rahsia martabat 4. Pertamanya rahsia huruf kalimah Allah yang menjadi rahsia 4 arah rohani kita. Keduanya rahsia huruf kalimah Muhammad yang menjadi rahsia 4 arah jasmani kita. Yang ketiganya rahsia hakikat malaikat 4 yang menjadi penjaga kita. Dan yang keempat, rahasia makrifat sahabat 4 yang menjadi pedoman kita. Nah, dalam amalan kerohanian, tiang 4 itu adalah simbol 4 penjuru Kaabah di dalam hati kita. Dindingnya adalah kurbah Muhammad, iaitu rasa, karsa, cahaya dan jiwa kita. Kalau berdinding tiang Kaabah di hati kita itu dengan cahaya kurbah Muhammad, maka disitulah adanya rahasia 4 sifat Allah dan 4 sifat Rasul. Di situ jugalah adanya rahasia arah 4 mata angin dan 4 unsur di diri kita. Siapa yang duduk di dalam Kaabah, kurbah Muhammad itu, maka dialah orang-orang yang bahagia, selamat, manfaat dan jaya hidupnya. Itulah rahasia martabat 4, atau juga dikenal dengan nama ilmu 4 tampil yang disimbolkan pada 4 tiang di tengah masjid itu. Itulah ilmu yang digunakan orang dulu sebagai tunjang untuk menjunjung agama suci Islam. Nah, inilah yang harus digali dan dipelajari kembali oleh sekalian kita hari ini. Gali segala makna-makna dari yang hakikat dan makrifatnya. Semua asal ni. Dia bukan dia ganti. Tak dia tu kalau dulu dia kata, kita punya ganti dah. Tak seling dulu lama. Jadi kita ada banyak sebab airan ni. Tambahan dia. Dulu mesti ni atas. Dia orang ke bawah kan, dia dari bawah. Dulu dia atas ni. Dia buat tingkap macam ni. Ini tak ada. Dia atas, dia pakai tiang. Dia pakai tiang. Atau buat semayang dia kan, dia dinding kayu papan, dia tingkap semua macam ni. Ini semua tamak, dia dulu kat ni. Ni atas. Dia atas dia kat ni. Perigi dia belah sana, belakang sana perigi dia. Dia yang angkat tu. Pergi dia yang Perigi dia semua sebelah rumah cantik ni, di jalan tu. belakang rumah tu. Dia jalan, dia orang sekarang ni museum dah. Bersih kan ada cantik buat. Kalau nak ceritakan tentang karomahnya Syekh Wali Tuan Tulis tu banyak. Ada satu masa tu, ketika murid Syekh Wali Tuan Tulis mau memanggilnya untuk bersiap solat maghrib, dia mendapati Syekh Wali Tuan Tulis tidak berada di kamarnya. Dia merasa sangat hairan. Apalagi waktu selesai solat isyak, Syekh Wali Tuan Tulis muncul kembali keluar dari kamar itu. Nah, ketika ditanya ke mana beliau pergi, Syekh Wali Tuan Tulis cuma menjawab, "Aku pergi ke Mekah. Tolong padamkan kebakaran di sana." Ada lagi cerita tentang Syekh Wali Tuan Tulis yang pernah mengambil emas dengan hanya menimbanya di telaga.
Beliau juga pernah menjamu murid-muridnya memakan buah tamar yang segar seperti baru dipetik dari pohon. Padahal tiada pohon tamar yang ditanam di kampung itu. Dari cerita orang-orang kampung, Syekh Wali Tuan Tulis pernah berkata kepada kerbau-kerbaunya, "Kamu makan rumput saja, tak boleh makan padi orang." Nah, itu terbukti kerbau-kerbau Syekh Wali Tuan Tulis tidak pernah memakan padi walaupun dibiarkan berkeliaran tanpa ditambat. Dalam satu kisah, pada waktu musim kemarau, orang-orang datang menemui Syekh Wali Tuan Tulis untuk mengadukan tanaman mereka hampir mati kerana tiada air. Lalu Syekh Wali Tuan Tulis menunjukkan jarinya ke langit dan berkata, "Jangan zalim dengan tumbuhan di bumi. Yang berdosa itu manusia." Nah, seketika itu juga hujan turun dan tanaman kembali subur sesudahnya. Tapi ada satu kisah yang membuat semua orang mulai sedar akan kewalian Syekh Wali Tuan Tulis. Pada tahun 1925, ketika yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan yang pertama, iaitu Tuanku Muhammad Ibnu Tuanku Antah yang sedang terlantar uzur di London, beliau diziarahi Syekh Wali Tuan Tulis dan berbual dengannya. Sehabis berbual, Syekh Wali Tuan Tulis mengambil segelas air lalu membacakan ayat-ayat suci. Kemudian beliau menyapukan ke tubuh tuanku dan selebihnya diminumkan kepada tuanku. Seketika itu juga yang di-Pertuan Besar merasa sembuh dan bertenaga kembali. Merasa terhutang budi kepada Syekh Wali Tuan Tulis, yang di-Pertuan Besar masuk ke dalam sebuah bilik untuk mengambil sebuah hadiah agar dapat diberikan kepada Syekh Wali Tuan Tulis. Namun, sebaik dia keluar dari bilik, dilihatnya Syekh Wali Tuan Tulis sudah tiada di situ. Nah, sekembalinya yang di-Pertuan Besar ke tanah air, beliau berhajat untuk menziarahi Syekh Wali Tuan Tulis di kampung Kuala Talang, sesuai yang dialamatkan oleh sang wali sewaktu menziarahi dan mengubati beliau di London. Namun dia hanya menemukan pusara Syekh Wali Tuan Tulis yang sudah dimakamkan di situ sejak hampir 3 tahun lalu. Menyadari bahawa Syekh Wali Tuan Tulis adalah seorang waliullah yang mempunyai keberkatan karomah walaupun sesudah wafat, maka yang di-Pertuan Besar pun mengarahkan agar dibina sebuah makam bagi pusara Syekh Wali Tuan Tulis. Tapi sayangnya, sewaktu Syekh Wali Tuan Tulis masih hidup, dia selalu difitnah sebagai pengamal ajaran sesat. Sehingga sebelum beliau menghembuskan nafas akhir, beliau telah berkata kepada murid hikmatnya, "Kalau nanti kubur aku tumbuh tanah dari Mekah, maka itulah bukti bahawa aku tidak sesat." Dan ada satu kata-kata yang sering disebutkan oleh Syekh Wali Tuan Tulis kepada murid-muridnya, "Jika memandang akan dikau, maka tiadalah engkau buta."